Macam mana ni Upin? Akak-akak. Akak ada cerita-cerita tak? Ada? Kenapa? Tadi... Tengok. Nak buat lah. Murid-murid, duduk. Apa terbang aku? Habislah kawasan. Cikgu mau buang kamu punya. Cikgu tulis apa tu? C-I-G-T-A-T-A. Cita-cita. Ya, hari ni kita nak cakap pasal cita-cita. Siapa tahu apa tu cita-cita? Kau tahu ke, Fizi? Cerita? Saya suka cerita-cerita, cikgu. Jarjit, bukan cerita. Cita-cita. Maksudnya, besar nanti kamu nak jadi apa? Oh. Cikgu-cikgu, saya tahu. Ya, Meme? Saya mahu jadi cikgu. Mana boleh? Kau kecil lagi. Kecil-kecil mana boleh jadi cikgu? Maksud Meme... Cita-cita dia nak jadi seorang guru. Cikgu, senang ke jadi guru? Mestilah. Sebab saya mah ajar orang jadi pandai. Macam saya. Kalau tak pandai macam mana? Kena marahlah. Tak boleh. Guru mesti sabar mah. Ajar sampai pandai. Kalau macam tu, aku pun nak jadi guru lah. Eleh, kau mengira pun tak tahu. Betul-betul. Kau makan saja. Murid-murid, untuk kerja rumah hari ni,
Cikgu nak kamu semua lukis cita-cita kamu. Boleh? Boleh, cikgu. Sebab itulah kita orang tanya akak. Oh. Cita-cita akak nak jadi doktor. Hey, kenapa kau tak makan ubat ni semalam? Ha, tengok, kan dah sakit. Siapa yang susah? Adakah orang nak jumpa doktor garang macam akak? Ish, korang sakit nanti. Siap kau. Opa, takut. Doktor dah marah. Apa lagi? Tak habis-habis menyakat. Opa, opa. Apa cerita-cerita opa? Jadi opa lah. Hei, jadi opa tu bukan cita-cita. Opa nak tanya, apa cita-cita cucu opa? Tak tahu. Licik lah opa. Kenapa kena ada cita-cita? Sekarang kan seronok, boleh main, makan, kacau Kak Ros. Tu je lah yang kau tahu. Thank you.